lot, Jeff. Salam. Saya minta pinjam handphone kejap boleh tak? Tak apa. Nak call member lah. Handphone saya habis bateri. Bang. Bila visa? Tapi bohong. Sebab tu lah bapak tak bagi kau main handphone. Apa nak cari? Budak-budak zaman sekarang. Assalamualaikum. Saja nak pesan, janganlah kita letakkan 100% kepercayaan kepada seseorang yang baru kita kenal. Impaknya ataupun kesannya seperti tadi. Hei, main pokok tadi kan? Ha? Bila masa? Tadi? Tak adalah. Tadi? Oh, panggil saya kan? Kikat kat lu. Geng. Ini mesti gobik kan? Sentiasalah, boleh ulang mas ni. Sentiasalah, kita pakai mas, okay? Ni mas ni tak mahal pun murah je. Pakai kat sini, lepas tu kita boleh caw. Lupa nak pesan. Hashtag, kita jaga kita, kita tegur, kita menang. Selamat berjamu selera. Tiba. Okay, bye. Saya sebab apa takut jadi macam video tadi. So, sama-sama kita jadikan pengajaran. Tapi kan, yang tadi tu yang beropak lagi tu handsome kan? Tak tahu nama dia siapa. Siapa nama dia? Justin Mirza nama dia.